الله الرحمن الرحيم عقيقة مدينة بنتي سيرمان يلا بسم الله أكبر Baby let me see it Jalebi baby I just wanna eat it Jalebi baby Kak duduk dalam air ni. Tengok kakak ipar. Tengok kakak ipar. Hai. Hai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Nama saya? Madeena. Umur saya 0 tahun. 4 bulan lah kakak. 4 bulan. Okay, nampak kaki tangan mama jangan. Hai. Hai, baby. Hai, tengok kakak. Ha? Dia tengok mama. Tengok kakak. Kakak. Rakam ni kakinya ni jelek. Rakam ni kakinya jelek tu. Rakam ni kakinya jelek tu. Hai. Tengok kakak semua sudah tidur. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan ini saya Miah binti Bada'a, ibu kepada Madeena binti Sirman, mengamanakan kepada Aqiqah, Pool, Mekah dan Madeena untuk melaksanakan Aqiqah di kota Mekah bagi pihak Madeena binti Sirman dengan 1 ekor kambing kerana Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan ini kami mewakili Aqiqah Pool Mekah dan Madeena menerima amanah tersebut untuk melaksanakan Aqiqah di kota Mekah bagi pihak Madeena binti Sirman dengan 1 ekor kambing kerana Allah Ta'ala. Nampak aurat. Aurat si mama lagi nampak. Kau jangan rakam tak. Okey. Alhamdulillah. Tidur angin dah. Boleh tidur? Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Aqiqah Madeena binti Sirman. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Yang paling comel di dunia ini. Stop. Hei. Jangan. Kasih mati kalau begitu. Kasih Alhamdulillah mati. Selesai. Terima kasih telah menonton. Assalamualaikum.